Mai tu pikiri. Aku tahu tanya. Jurus satu. Dit. Ya. Ya. Jurus dua. Dit. Ya. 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 Kuda-kuda. Rendah. Jurus tiga. Dit. Ya. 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 Jurus empat. Dit. Ya. Ya. Jurus lima. Jurus 6. Dit. Ya, ya. Jurus 7. Jurus tujuh. Dit. Ya. Jurus delapan. Dit. Ya. Jurus sembilan. Jurus sembilan. Dit. Ya. Ya. Jurus sepuluh. Dit. Ya. Ya. Jurus sepuluh. Jurus 10. Dit. Nah. Nah, begitu. Ya. Nah.